Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejarah bangsa kita. Kali ini kami membawakan satu lagi kisah menarik dalam membongkar kisah sejarah. Dan kisah untuk kali ini ialah sejarah nama Nusantara. Seperti apakah kisah ini? Mari sama-sama kita saksikan apakah kisah sejarah bangsa kita untuk kali ini. Kisah kali ini ialah mengenai istilah Jawa kuno. Untuk kawasan geopolitik turut dinamakan sedemikian di Indonesia. Kepulauan Indonesia untuk rantau dipengaruhi budaya Melayu, yaitu alam Melayu. Nusantara dalam sebutan Jawi bermaksud Al-Akabir. Dalam bahasa Maharaja Pahit pula adalah Hanakaraka, adalah istilah bahasa Kawi wujud pada zaman Maharaja Pahit. Diperintah Panglima Gajah Mada merujuk kepada gugusan pulau mengelilingi Pulau Jawa di Lautan Asia Tenggara yang menjadi pusat kerajaan tersebut zaman itu. Hal ini tercatat di dalam dokumen kontemporeri seperti para raton dan negara keratagama. Panggilan ini mempunyai takrifan berbeza mengikut kefahaman negara-negara moden sinambungan kerajaan purba ini. Indonesia mengaitkan nama Nusantara dengan seluruh wilayah pulau dirangkumkan dalam kedaulatan republik itu sahaja. Hal ini tercermin dalam erti diberikan Kamus Besar Bahasa Indonesia, serta dikukuhkan sebeberapa cendekiawan dalam negara disebut. Walau bagaimanapun, sumber dari negara-negara berjiranan, misalnya Kamus Dewan Bahasa Malaysia, pula mentakrifkan Nusantara sebagai kepulauan atau gugusan pulau-pulau Melayu. Lebih lanjut lagi, tanah dipengaruhi, budaya dan bahasa diamalkan. Orang Melayu termasuk Indonesia, Malaysia, Singapura, Thailand Selatan, Filipina, Brunei, Timur Leste, dan Taiwan, kecuali Papua New Guinea. Hal ini disokong beberapa penulisan akademik Barat pada abad ke-20. Istilah Nusantara merupakan kata gabungan bahasa Jawa kuno, menggabungkan Nusa bermaksud pulau dan antara luar, yaitu pulau-pulau luar Jawa. Ungkapan ini mula dimunculkan dalam kitab para raton yang mana menceritakan bahawa Gajah Mada mengangkat suatu sumpah khusus disebut Sumpah Pelapa. Semasa ditabalkan menjadi Pati Amangkubumi, yaitu setara Perdana Menteri, Maharaja Pahit pada tahun 1258 Saka bersamaan 1336 Masehi. Kata Sumpah Pelapa itu berbunyi, Sira Gajah Mada, Pepati Amangkubumi, Tan Ayun, Amu kita Pelapa, Sira Gajah Mada, Lamun Hubus Kala Nusantara, Insung Amu kita Pelapa, Lamun Kala Ring Gurun, Ring Seram, Tanjung Pura, Ring Haru, Ring Pahang,
Dompo, Ring Bali, Sunda, Palembang, Tumasik, sama na insung amu kita pelapa. Artinya, dia Gajah Mada, sang pati Amangkubumi, tidak ingin melepaskan puasa. Dia Gajah Mada berkata, jika beta telah mengalahkan, menguasai pulau-pulau lain sekitar Jawa tempat berdiri, beta baru akan melepaskan puasa, tidak memakan makanan mengandungi rempah. Jika beta telah mengalahkan Gurun Seram, Tanjung Pura, Haru, Pahang, Dompo, Bali, Sunda, Palembang, Temasek, maka beta baru akan melepaskan puasa. Konsep Nusantara sebagai kesatuan wilayah tidaklah satu perkara yang baharu. Terdapat duluan yang didapati bertarik dari seawal tahun 1275, yang mana Kertanegara dari Singasari menggunakan istilah Cakrawala Mandala Dewi Pentara untuk menggambarkan Kepulauan Asia Tenggara. Dewi Pentara adalah kata Sanskrit untuk pulau di antara, menjadikannya sinonim dengan Nusantara. Kerana Dwipa dan Nusa bermaksud pulau, Kertanegara membayangkan penyatuan kerajaan dan pemerintahan Asia Tenggara Maritim di bawah Singasari sebagai benteng menentang peluasan kuasa Mongol oleh dinasti Yuan dari tanah besar Cina. Nusantara pada kurun ke-13 hingga 15 merupakan tahap paling pinggiran dalam kawasan dipegang raja yang dianggap penjelmaan dewa. Seterusnya daerah kekuasaan ini dianggap memancarkan konsep kekuasaan baginda. Merupakan daerah sekeliling ibu kota selaku pusat kerajaan tempat raja memerintah. Daerah-daerah dalam sekeliling Pulau Jawa yang berbudaya masih mirip negara agung, tetapi berada di daerah perbatasan seperti Madura, Bali, Lampung, dan Palembang. Kata mancanegara kini lebih beralih makna dalam bahasa baku Indonesia, seumpama dengan antarabangsa atau international. Pulau-pulau luar, yaitu luar Jawa, adalah daerah di luar pengaruh budaya Jawa, tetapi masih dituntut sebagai daerah taklukan. Para penguasanya harus membayar upeti kepada Raja Jawa. Kitab Negara Kertagama mencantumkan wilayah-wilayah Nusantara yang pada masa sekarang merangkumi sebagian besar wilayah moden Indonesia seperti Sumatera, Kalimantan, Nusa Tenggara, sebagian Sulawesi dan pulau-pulau di sekitarnya, sebagian Kepulauan Maluku dan Papua Barat, ditambah wilayah Malaysia, Singapura, Brunei, sebahagian Thailand dan Filipina Selatan. Pada tahun 1920-an, Ernest Douwes Dekker, seorang berketurunan Belanda, mengusulkan Nusantara sebagai penamaan alternatif
untuk wilayah kepulauan dalam kekuasaan Empayar Belanda. Mengelakkan kehancuran ditimbulkan oleh Indi, iaitu India, yang berkaitan dengan India. Usulan ini turut mendapat sokongan Ki Hajar Dewantara. Konsep Nusantara dalam pemahaman warga Indonesia sangat berbeza dengan apa yang dipahami rakyat Malaysia. Bahkan hampir ke semua negara lain di Asia Tenggara termasuk Singapura, ketika kebanyakan penduduk di Asia Tenggara merujuk Nusantara kepada wilayah kepulauan Melayu atau negara di Asia Tenggara. Penduduk Indonesia sebaliknya berpendapat Nusantara adalah Indonesia semata-mata. Seperkara lagi yang perlu dijelaskan ialah perbezaan istilah yang digunakan mereka bagi merujuk daerah yang mereka perkatakan. N.J. Krom, seterusnya Krom misalnya, menggunakan istilah Nusantara, manakala Bernard H.M. Wakely, seterusnya Wakely, dan Jesse Wen Lior menamakan daerah kajian mereka sebagai Indonesia. Meskipun terdapat perbezaan dari segi istilah, namun setelah diteliti adalah didapati cakupan perbincangan mereka rata-rata merujuk kepada daerah yang sama, yaitu daerah yang disebut oleh Al-Atas dalam syarahan pengekuhan beliau yang bertajuk Islam dalam Sejarah dan Kebudayaan Melayu pada tahun 1972 sebagai Kepulauan Melayu Indonesia.